Tak interview dia. Bang, saya baru beli tab baru bang. Ini Samsung, saya suka pakai Samsung bang. Samsung best gila bang. Ini kau tak logo Apple? Sebab tak best. 12.4 inci bang. S7 FE Samsung ah. Best bang yang ni. Abang pun kena beli bang. Samsung ah. Ha, kena beli juga. Abang beli eh. Okey. Jangan beli iPhone. Ha, abang ada ni boleh jadi geng saya. Okey. Bye. Okey. Abang, tanya lah. Tiap tu berapa? Jap bang. Abang belum interview saya lagi bang eh. Jangan macam-macam. Suka Android ke suka iPhone? iPhone bang. Ni. Sebab iPhone ni kamera dia lawa. Lepas tu daripada segi Insta story dia, filter dia semua cun-cun bang. Oh, ya ke? Tengok saya pakai casing apa ni. Casing ni ada kat Gadget 3 Sibling. Abang boleh datang ke kedai Gadget 3 Sibling. Kita ada 5 branch. So yang paling latest semenye. Oh, boleh datang kat 5-5 branch. Okey. Kau ada?